Dalam usaha menggiatkan semula ekonomi negeri, kita harus memainkan peranan berganding bahu bersama-sama menyemarakkan semula industri pelancongan domestik negeri Selangor sekaligus meletakkan Selangor sebagai sebuah destinasi pelancongan yang selamat dan mudah dikunjungi. Sehubungan dengan itu, Kerajaan Negeri bersetuju untuk menyalurkan subsidi baucer pelancongan bagi kegunaan di premis perhotelan, di taman tema dan homestay di dalam kawalan pihak berkuasa tempatan negeri Selangor yang berjumlah RM2 juta Malaysia. Kerajaan Negeri juga telah bersetuju meluluskan insentif khas one-off RM1,000 kepada pemandu-pemandu pelancong, pengusaha-pengusaha homestay berlesen dan host community yang berjumlah RM600,000 bagi membantu mereka yang bergantung pendapatan dalam sektor pelancong.